Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbil alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa semula dalam sesi yang keempat pembacaan kitab Al-Ma'rifah Ulumil Hadis. Dan kita telah akan melanjutkan perbincangan kita berkenaan dengan masih berbincang berkenaan dengan sanad Ali yang dibawakan Ma'rifah Alil Isnad yang tengah dibincangkan oleh Imam Hakim. Dan kita akan lanjutkan bacaan kita ini dengan mengulang semula sedikit ya sebagian ucapan Imam Hakim pada minggu yang telah dibacakan pada minggu yang lepas. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi 'ulumihi wa laqad haddatsana Abu al-Abbas al-Qasim as-Sayyari bimaru qala haddatsana Abu al-Muwajjih Muhammad bin Amr qala haddatsana Abdan qala sami'tu Abdullah bin al-Mubarak yaqul al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man syaa ma syaa. Qala Abu Abdullah falaula al-isnad wa talabu hadhihi at-ta'ifati lahu wa kasratu muwazabatihim ala hifzihi la darasa manarul islam wa la tamakkana ahlul ilhadi wal bid'ah fihi biwad'il ahadith wa qalbil asanid fa innal akhbara idza ta'arrat an wujudil asanidi fiha kanat butran. Ya, jadi mengulas ucapan Imam Ibnu Mubarak, Imam Al-Hakim mengatakan, Imam Al-Hakim menyokong ya keterangan dan ucapan Ibnu Mubarak berkenaan dengan kepentingan sanad. Beliau mengatakan sekiranya bukan karena sanad dan sekiranya bukan karena usaha yang diberikan oleh ahlul hadis untuk mencari sanad dan mereka tekun untuk menjaga sanad dan mengkajinya, niscaya manarul Islam, bangunan Islam akan hilang, akan hancur. Jadi kalau bukan karena mereka, bukan karena sanad, Islam akan hancur. Sebab setiap orang boleh mendakwa apa saja, terutamanya pada zaman sekarang ni, setiap orang boleh mendakwa apa saja. Dan sekiranya kita tidak ada check and balance, kita tak ada usaha sesetengah orang untuk memastikan ucapan-ucapan tersebut sama ada betul atau tak betul, maka tentulah agama ini akan hilang dan tak ada lagi sesiapa yang dapat mengetahui ajaran Islam dengan sebenar-benarnya. Mohon komen daripada rakan-rakan sekalian ya, sekiranya suara saya tak jelas ataupun gambar atau apa saja, sebab saya tak pasti sama ada suara saya boleh didengar atau tak sekarang ni ya. Karena mungkin connection internet saya yang tidak kuat di rumah ni. Okey. Kata Imam Hakim, falaula al-isnad wa talabu hadhihi at-ta'ifati lahu wa kasratu muwazabatihim ala hifzihi la darasa manarul Islam wa la tamakkana ahlul ilhadi wal bid'ah fihi biwad'il ahadits. Kalau bukan karena sanad dan bukan karena ahli hadis yang menjaga dan mengkaji sanad, niscaya kalangan yang menyalahi sunnah, kalangan yang sesat dan menyalahi sunnah, mereka akan mampu dan dapat mencipta hadis, membawa hadis-hadis palsu. Wa qalbil asanid, dan mereka akan mampu juga untuk mencipta sanad-sanad. Jadi mencipta hadis ni bukan sekedar orang boleh mencipta ucapan sesuatu ya tak, lalu dinisbahkan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan akan tetapi mencipta sanad juga adalah satu perkara yang sering dilakukan oleh setengah kalangan. Sebab ada setengah orang yang
dia menciptakan satu ucapan tertentu, apabila ditanya sanadnya mana, maka dia pun ciptakan sanad tu. Atau ada juga yang dia ingin melakukan igrab. Igrab tu adalah membawa satu perkara riwayat yang tidak dimiliki oleh orang lain. Nah, ini satu perkara yang sering berlaku di kalangan ahli hadis ya. Ada setengah orang ingin agar dia dipuji punya sanad yang tidak dimiliki oleh orang lain, walaupun sanad dia mungkin masyhur, ya kan, innamal a'malu binniyat misalkan. Akan tapi apa namanya akan tetapi dia ingin agar ada apa namanya ada dia ingin punya sanad yang tidak dimiliki oleh orang lain, dia ciptakan sanad-sanad tertentu yang sepatutnya sanad itu diambil daripada Imam Malik, lalu dia cipta sanad lain agar menjadi sanad yang gharib, dan sanad gharib ini diminati oleh orang ramai untuk dapatkan sanad tersebut. Nah, kata Imam Al-Hakim, falaula walatamakkana ahlul ilhad wal bid'ah fihi biwad'il ahadis wa qalbil asanid fa innal akhbar idza ta'arrat an wujudil asanidi fiha kanat butran. Dia mengatakan sebab sesungguhnya hadis-hadis sekiranya tidak disebutkan sanad, maka hadis tersebut akan menjadi hadis yang terputus. Jadi istilah kita macam hadis yang bergantung. Hadis kalau tak ada sanadnya, maka kita tak boleh kaji dan pastikan sama ada itu betul daripada Nabi ataukah tidak berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama haddatsana Abu Abbas Muhammad bin Yaqub qala haddatsana Al-Abbas ibn Muhammad Ad-Duri qala haddatsana Abu Bakar ibn Abil Aswad qala haddatsana Ibrahim Abu Ishaq At-Taliqani qala haddatsana Baqiyah qala haddatsana Utbah ibn Abi Hakim annahu kana 'inda Ishaq ibn Abi Farwah wa 'indahu Az-Zuhri. قال فجعل ابن أبي فروة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له الزهري قاتلك الله يا ابن أبي فروة ما أجرأك على الله لا تسند حديثك تحدثنا بأحاديث ليس لها ختم ولا أزمة. Lalu Imam Al-Hakim membawakan satu riwayat. Dia riwayatkan daripada guru beliau Abu Abbas Muhammad bin Yaqub Al-Asam, ya, kita telah sebutkan sebelum ni. Kalau haddatsana Abbas bin Muhammad Ad-Duri, seorang ulama hadis yang sering meriwayatkan hadis daripada Imam Yahya bin Ma'in dan Ali bin Madini, seorang perawi yang thiqah. Dan seterusnya daripada Abu Bakar bin Abil Aswad, daripada Ibrahim bin Ishaq At-Taliqani, qala haddatsana Baqiyah. Baqiyah ni Al-Baqiyah bin Walid. Baqiyah bin Walid seorang ulama dari Himas, ya, seorang perawi daripada Himas. Ada sesetengah kritikan ke atas beliau karena sering mentadlis, akan tapi dalam riwayat ni beliau menyatakan sama, ya, qala haddatsana, itu tasrih bersama. Jadi kebimbangan kita berlaku tadlis dalam sanad ini telah terhapus. Beliau mengatakan haddatsana Utbah ibn Abi Hakim annahu kana 'inda Ishaq ibn Abi Farwah. Ishaq bin Abi Farwah ni adalah Ishaq bin Abdullah ibn Abi Farwah, seorang perawi yang matruk, sangat lemah, bahkan muttaham bil kadzib. Hal itu dan beliau menceritakan satu hari dia tengah duduk bersama Ishaq bin Abi Farwah. Lalu kemudian berdekatan dengan Ishaq ni ada Imam Zuhri. Ya, Imam Zuhri adalah imam ahlul hadis, antara seorang nama yang sangat besar dalam ilmu hadis, ya. Dan beliau jadi Zuhri tengah duduk, lalu Ishaq bin Abi Farwah menyebutkan hadis-hadis tanpa membawakan sanad. Dia hanya mengatakan qala Rasulullah SAW, qala Rasulullah SAW. Maka Zuhri pun tegur dia. Ya, imam al-hadis tak boleh diam saja apabila ada seorang yang menyebutkan hadis tanpa membawakan sanadnya. Beliau pun mengatakan qatalakallah ya ibna Abi Farwah. Qatalakallah ya ibna Abi Farwah. Beliau katakan ini qatalakallah adalah satu ucapan teguran yang berat, ya.
Beliau mengatakan, ma ajra'aka 'ala Allah. Engkau sangat berani kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh engkau sangat berani kepada Allah. La tusnidu haditha, engkau tak menyebutkan sanad bagi hadis-hadis yang engkau bawakan. Tuhaddithuna bi ahadith laisa laha khutumun wala azimmah. Engkau membawakan kepada kami hadis-hadis yang tak ada tali, khutum adalah tali ikatan, ya. Hadis-hadis yang tak ada tali dan tak ada tangga. Jadi khutum wa azim wala azimah, azimah la zimam, ikatan-ikatan, ya. Jadi beliau mengatakan, beliau tegur Ibn Abi Farwah karena membawakan hadis tanpa sanad. Hal itu adalah seolah-olah dia membawa satu perkara yang besar menurut Zuhri, sebab membawakan hadis tanpa sanad sama saja seperti orang mendakwa sesuatu tanpa bukti, dan apalagi berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam.